Hello, Assalamualaikum. Apa khabar semua? Baiklah, untuk kali ini aku nak share dengan korang bekas simpanan idea. Yang pertama ialah bakul rotan. Secara tradisi sejak dahulu kala, bawang yang siap kering akan disimpan di dalam bakul rotan. Sebab apa? Sebab bakul rotan ini menjadi pilihan disebabkan struktur dinding bakul yang berlubang memberikan pengedaran udara pada keseluruhan bawang yang disimpan walaupun di bahagian bawah. Baiklah, seterusnya ialah bakul plastik. Bakul plastik merupakan pilihan zaman moden. Pelbagai rekaan, warna, saiz dan harganya yang lebih murah menjadi pilihan ramai. Untuk simpanan yang lebih kemas, pilihlah bakul yang mempunyai penutup. Dan seterusnya adalah uncang FIFO, iaitu first in first out. Untuk memastikan stok bawang lama dihabiskan terlebih dahulu, uncang khas mempunyai bukaan di bahagian bawah amat sesuai. Tambahan, teknik simpanan menggunakan uncang ini jimat ruang. Namun, pastikan material uncang bag dibuat daripada fabric yang mempunyai aliran udara. Seterusnya adalah bekas khas simpan bawang. Walaupun bekas ini kelihatan tertutup rapi, ia masih mempunyai ruang pengudaraan pada bahagian pintu atau bukaan. Yang menariknya, ia jimat ruang kerana teknik simpanan yang bertingkat. Seterusnya ialah ruang simpanan kabinet dapur. Sediakan antara salah satu ruang di dalam kabinet dapur untuk menyimpan bawang. Untuk lebih mudah, sediakan rak jenis bakul yang mudah ditarik sebelum memilih ruang kabinet untuk simpan bawang. Pastikan ia jauh dari tempat yang lembap seperti sinki. Baiklah, itu yang aku nak kongsikan dengan korang. Jika nak tahu lagi tip-tip DIY dan sebagainya, jangan lupa ikuti kami di Impiana.